Hai Oz, nampak mesej error ni? Jangan panik, kita boleh settlekan masalah ni dengan refresh signal. Sini, Brother Astro akan tunjukkan caranya. Mula-mula, letakkan Astro Box dalam standby mode. Call Astro pada nombor tertera dan pilih bahasa. Kemudian, pilih option untuk account related. Lepas tu, pilih Technical Assistance. Last kali, pilih Refresh My Smart Card. Kalau nak refresh signal guna My Astro, pun boleh juga. Search website ni dekat browser atau gunakan My Astro app. Tapi kalau belum install, install lah dulu. Masukkan email atau phone number dan password. Kemudian, tekan log masuk. Bila dah log in, pergi ke langganan. Kemudian, klik Pack TV. Pilih bilik utama atau multi room. Klik muat semula atau refresh. Nanti signal korang akan di-refresh. Film paling jatuh. Ha, dah connect dah. Senang kan? Layanlah siaran puas-puas tanpa gangguan. Kalau ada problem lagi, contact Astro dekat WhatsApp atau gunakan borang maklum balas. Astro akan contact korang secepat mungkin. Terima kasih kerana menggunakan Astro.